No, you don't have to click anything, alright? Okay. Good morning, and welcome to the Frog Connected Classroom Discovers Career Series. Selamat pagi dan selamat datang. So to continue with the session today, please encourage your friends to follow this lesson. You can watch us on our playlist for the past sessions, and also create and share your pictures, your videos, your blog posts, your Facebook status using hashtag FrogCC or hashtag FrogParkRanger for today's session. And today, we have a park ranger, Encik Azrul Abdullah. Encik Azrul Abdullah, selamat datang and thank you for joining us. Hi, Encik Azrul. Encik Azrul, boleh perkenalkan diri, can you introduce yourself? And sila beritahu apakah jawatan yang disandang oleh Encik Azrul sekarang dan berapa tahun dah Encik Azrul berada dalam bidang ini? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat pagi. Thanks, Juin, cikgu-cikgu dan juga all the student out there. My name is Muhammad Azrul bin Abdullah and I work as a park ranger, okay, as well as known as a wildlife ranger. And I've been working with this job about 12 years already, right? 12 years already, wow. 12 years already. So nice to meet you all. All right, thank you very much. 12 years is a very long year. You must have saved a lot of animals. Can you tell us more about your ambition? Apakah cita-cita Encik Azrul before this? Kat sekolah dan macam mana cita-cita Encik Azrul boleh bawa Encik Azrul sampailah ke bidang sekarang, jawatan sekarang? Alhamdulillah, saya rasa saya bertuah kerana saya ada peluang untuk melanjutkan persekolahan selepas saya tamat bersekolah di sekolah di kampung saya lah. Okay. Then, cerita pasal cita-cita ni sebenarnya benda ni bukan statik kan? Kadang-kadang dia boleh berubah-ubah. Ya, yeah, betul. Ya, alhamdulillah saya dulu kalau ikut masa sekolah rendah memang ikut kawan-kawan kan semua bercita-cita jadi polis, jadi askar dan sebagainya kan. But at some point bila saya berada di sekolah menengah, saya rasa saya nak jadi macam nak jadi Perdana Menteri tau. At some point, right? Tapi tapi yalah, at some point saya kena pilih juga sama ada untuk melakukan perkara yang saya mahu buat ataupun melakukan mungkin saya sedari cita-cita saya untuk jadi Perdana Menteri itu agak terlewat kerana bidang yang saya pilih masa itu pun tidak menjuruskan sebagai seorang Perdana Menteri sebenarnya. Okay, dan selepas saya habis sekolah, selepas habis SPM, saya memilih untuk melakukan kerja sendiri iaitu terlibat dengan bidang eko pelancongan. Walaupun dalam masa yang sama saya dapat tawaran untuk menyambung pelajaran di maktab perguruan tempatan lah. Tapi saya pilih untuk lebih independent. Okay, so saya saya bekerja dalam bidang pelancongan selama hampir 5 tahun. Sebelum saya dapat peluang untuk apply bekerja sebagai park ranger. Oh, so Encik Azrul masuk bidang pelancongan dahulu. So, okay. So, sekarang dah jadi park ranger. Apa sebenarnya tugas dan tanggungjawab seorang park ranger ni? Jun, please repeat the question. Oh, sebagai seorang park ranger, apakah tugas dan tanggungjawab Encik Azrul? Alhamdulillah, bertugas sebagai park ranger ni pertama sekali tanggungjawab tu agak besar. Dia macam ni, beberapa tanggungjawab telah dipertanggungjawabkan kepada kami di Taman Negara. Terutama sekalinya sebagai park ranger ni memang kita boleh katakan 90% terlibat dengan kerja-kerja di lapangan. So antara tanggungjawab yang telah diamanahkan kepada kami ialah berkenaan dengan pengurusan undang-undang di Taman Negara. Maksudnya penguatkuasaan undang-undang di Taman Negara.
ini memastikan taman negara kita selamat. Selamat dari segi memastikan sumber biodiversiti kita tidak tidak diceroboh. Selain selamat dari segi memastikan pelancong-pelancong yang datang ke taman negara itu sendiri selamat daripada segala perkhidmatan yang kita sediakan. Jadi it's quite challenge. First 5 years saya di taman negara, saya ditugaskan dipertanggungjawabkan dan ditugaskan di unit pelancongan yang mana ia melibatkan saya supaya berhadapan dengan pelancong dan memastikan kehendak pelancong dipenuhi, antaranya memastikan jadual perjalanan mereka dapat dikemaskini dan juga memastikan pelancong-pelancong datang ke taman negara mendapat maklumat yang sepatutnya mereka dapat dan memastikan mereka mematuhi peraturan-peraturan yang telah kita tetapkan untuk memasuki taman negara. Selain daripada itu, saya juga terlibat dengan kerja lapangan penguatkuasaan yang melibatkan saya perlu keluar daripada pejabat, iaitu membuat rondaan kuat kuasa di sempadan-sempadan taman negara selain membersihkan kawasan sempadan taman negara dan juga menerima maklumat-maklumat awam berkenaan dengan sekiranya kalau ada pencerobohan terhadap taman negara. Itu yang kita kena pasti antara tugas yang melibatkan penguatkuasaan undang-undang. Manakala tugas-tugas lain seperti pendidikan ataupun saya boleh katakan survey berkenaan hidupan liar yang memerlukan kita masuk hutan ke taman negara melakukan beberapa kerja untuk mengambil data berkenaan hidupan liar, saya terlibat lebih kurang 5 tahun juga sebenarnya. Itu antara tugas yang telah dipertanggungjawabkan di taman negara. Banyak lagi tugas lain sebenarnya, tapi yang saya pasti saya telah diamanahkan adalah tugas-tugas yang berikutnya. Alright, so nampaknya banyak juga kerja. So adakah perlu apa-apa kemahiran ataupun kebolehan any needed skills supaya boleh jadi Park Ranger? Dan tadi ada satu sekolah tanya, kalau perempuan boleh jadi Park Ranger tak? Saya ingat soalan yang baik tu, kalau perempuan boleh jadi Park Ranger tak? Memandangkan perempuan lebih ramai daripada lelaki sekarang ni. Dan memang kita ada Park Ranger perempuan sebenarnya. Cuma bidang tugas yang membezakan antara perempuan dan lelaki. Ya. Kalau sekarang ni kebanyakan Ranger perempuan ditempatkan dipertanggungjawabkan di unit-unit berkenaan dengan yang melibatkan pelancongan yang tak ada risiko berhadapan dengan penceroboh dan sebagainya, kebanyakanlah. Okey, memang kita ada Ranger perempuan. Terima kasih kepada yang bertanya. Dan untuk your first question tadi, perlukah kita ada kemahiran? Sebenarnya yang penting sekali untuk kita melaksanakan kerja is minat. Kalau anda buat kerja berdasarkan apa yang anda suka buat, pertama sekali kita mesti ada minat. Yang kedua, alhamdulillah di Jabatan Pilihan, sebelum kami melakukan apa-apa tugas, apabila kami diterima masuk sebagai salah seorang staf pilihan, kami diberi kursus. Banyak kursus yang terpaksa kami lalui untuk memahirkan diri kami. InsyaAllah kalau kita betul-betul ikut kursus dengan baik, insyaAllah kita akan mahir. Alright, very good. So harap yang tu jawab soalan SK Ching, I think. Alright, so SKC Chong Wen tadi pun ada soalan juga. Dia tanya, apakah cabaran? What are the challenges of becoming a park ranger? First challenge dari segi teknologi. You tengok tadi kan selalu putus-putus line kan. Inilah biasa park ranger ni dia duduk di kawasan pendalaman sikit kan. Jadi challenge dari segi teknologi. Tetapi norma-norma yang challenge yang biasa kita hadapi ialah pertama sekali physical. Sebab kebanyakan kerja kita melibatkan lapangan. Kadang-kadang masuk hutan sampai 10-11 hari ataupun 2 minggu di dalam hutan buat rondaan ataupun buat lebih berkenaan data hidupan liar, kolek data hidupan liar. Jadi physical memainkan peranan yang penting. Quite challenge. Dan selain daripada itu, dari segi risiko berkenaan dengan pencerobohan haram. Kita tahu di Malaysia ni sekarang ni banyak hutan-hutan simpan, hutan taman negara yang diceroboh. Jadi kita ada
challenge dengan penceroboh-penceroboh yang kadang-kadangnya mungkin memberi tekanan fizikal kepada kita. Jadi persediaan yang pentingnya dalam berani. Alhamdulillah di jabatan kami, kami diberi kursus, diberi taklimat dan dibekalkan dengan peralatan-peralatan yang mencukupi untuk berhadapan dengan situasi-situasi ini. I see. Alright. So, sounds very dangerous, sangat bahaya. Tapi kenapa Encik Ras Azrul masih sangat berminat dalam bidang ni? Saya rasa yang penting sekali pada saya, yang penting sekali pada saya adalah bila saya bekerja sebagai Park Ranger, yang pertama yang saya temui, there is less stress. Tak ada tekanan sebenarnya bekerja di sebagai Park Ranger ni sebenarnya. Yang selagi kita bagi komitmen, selagi kita diamanahkan melakukan tugas-tugas itu, saya tak fikir benda-benda macam ni menjadi penghalang kepada tugas-tugas kita sebenarnya. Kita tahu kalau berkenaan dengan nyawa, kita tahu agensi lain, polis ke ataupun lagi tinggi risikonya kan, tapi saya bersyukur dengan apa yang ada sekarang ni, Alhamdulillah. I see, you're right. So Encik Azrul, saya nak tanya juga. So sebagai seorang Park Ranger, dapat tak pergi taman negara di negara lain? Kalau ada, boleh namakan apakah negara atau taman negara yang Encik Azrul dah pergi? Alhamdulillah, memang peluang tu ada, cuma bergantung pada masa dan rezeki je lah kan. Alhamdulillah, saya pada tahun 2012, saya berkesempatan mengikuti satu kursus yang diadakan di Reserve Hidupan Liar Huai Kakeng di Thailand, negara Thailand. Selama hampir 20 hari di sana, kita berkursus mengenai cara pula kekuasaan terhadap konservasi harimau belang, yang mana satu idea baru telah diadap masuk ke dalam jabatan kita, dan saya dipertanggungjawabkan, salah seorang yang dipertanggungjawabkan untuk mengikuti kursus tersebut. Alhamdulillah. So fun actually. Terima kasih. Wow, alright. So dapat juga pergi melancong sambil-sambil. Alright, Cik Azrul, saya nak tahu juga sebagai seorang Park Ranger ni, apakah pangkat paling tinggi yang sebagai seorang Park Ranger yang anda boleh pegang? Kalau ikut sekarang ni, pangkat yang paling tinggi yang kita boleh pergi berdasarkan apa pun, dia berdasarkan kepada kelayakan kita setakat mana pelajaran kita kan. Tapi setakat yang Park Ranger ni, kebanyakannya dia akan pergi sampai ke pembantu hidupan liar kanan. Itu yang di yang disebut secara rasmi di atas kertas. Tapi kalau bahasa biasa ni, kita panggil senior ranger lah. I see, alright. Okay. Then nak tahu juga, then sebagai Park Ranger, ada tak industri lain yang anda bekerjasama dengan? So let's say dengan education system, dengan media ataupun pelancongan, ada industri lain tak? Secara langsungnya tidak ada, tetapi saya juga dipertanggungjawabkan untuk membantu dan dipertanggungjawabkan untuk menjalankan tugas-tugas berkenaan dengan kesedaran awam. Kesedaran awam, kebanyakannya program yang kita buat ia melibatkan pelajar-pelajar sekolah ataupun pelajar universiti tempatan. So, selain daripada itu, yang saya nampak yang paling ketara yang boleh kita join antaranya ialah berkenaan dengan isu pelancongan. Pelancongan memang sentiasa dekat di hati ranger kerana sebahagian daripada kehidupan dia tu ke arah nature yang melibatkan pelancong kan. Jadi, bagaimana yang you cakap tadi, ada peluang untuk melancong ke luar negara. Tapi sebenarnya apabila kita masuk hutan pun dia sebahagian daripada pelancongan sebenarnya. Betul juga. Alright, so adakah tadi kursus-kursus yang Encik Azrul ambil untuk menjadi seorang Park Ranger, boleh tak tolong jelaskan sedikit sebanyak tentang kursus yang macam mana? Pertama sekali, bila kita masuk sebagai salah seorang staf pilihan di peringkat peringkat ranger ni, diperkenalkan semua kursus-kursus asas ya, berkenaan dengan pengendalian hidupan liar, bagaimana menguruskan sempadan taman, penguatkuasaan yang melibatkan penguatkuasaan luar daripada kawasan taman negara dan sebagainya, begitu juga yang melibatkan di kepelancongan, sehingga bila kita ditempatkan di lokasi masing-masing, further ataupun kursus yang berkaitan yang lebih spesifik menjurus kepada tugasan tempat kita akan diperkenalkan. So
Kalau di Taman Negara ni, memanglah kita kena ada kursus-kursus berkenaan dengan physical test, kursus-kursus macam mana nak buat penyiasatan, kursus-kursus macam mana nak nak menjalankan penguatkuasaan, kursus-kursus macam mana layan pelancong, semua sekali terlibat. Wow. Jadi dia bergantung kepada penempatan masing-masing. Alhamdulillah. Banyak juga yang maksudnya like continuous learning lah. So, belajar daripada sekolah sampai lah masuk kerja pun belajar lagi. Yeah. Life like that lah sampai kita mati lah. Kena belajar. Very good. Alright. So, sekarang kita buka kepada sesi soal jawab. Dah ramai sekolah yang beratur. So, the first one we have SJKC Chung Wen. SJKC Chung Wen, I think you have a question. SJKC Chung Wen, do you have a question? No. Alright, then we will move on to SMK Matu. SMK Matu, you are on. Ada soalan untuk Encik Azrul? Hai. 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 Saya ada soalan. Apakah tujuan dua ekor panda ke Malaysia baru-baru ini? Apakah kelebihan kepada negara kita? Mungkin perkara ini telah dijelaskan. Ada beberapa tujuan. Yang pertama sekali, dia melibatkan komitmen ataupun hubungan dua negara antara Malaysia dan China. Yang kedua, dari segi konservasinya adalah baik untuk kita mempelajari bagaimana sesuatu spesies itu, terutama yang melibatkan pengurusan zoo ya, di Malaysia, bagaimana suatu spesies yang lain daripada spesies negara kita dapat dibawa masuk ke negara kita, dan kita ada peluang untuk mempelajari bagaimana menguruskan spesies yang tak ada di negara kita. Satulah. Alright, thank you very much, SMK Matu. I hope that answers your question. So we have next SMK Tanjung Sepat. Hi, SMK Tanjung Sepat, you're on. Okay. Wait. Pegawai penghilitan perlu tahu banyak tentang teknologi ICT. Sila bagi contoh kegunaan teknologi ICT dalam kerja. Terima kasih. Ni sekolah apa tadi ni? Tanjung Sepat. Alright, terima kasih dengan soalan. Salah satu yang paling ketara, yang biasa, sangat biasa kita gunakan ialah berkenaan dengan GPS. Right. Hai, nampaknya Encik Azrul masih seperti apa yang dikatakan, banyak challenges eh, dan salah satunya adalah connection problem. Alright, so sambil kita tunggu Encik Azrul untuk kembali kepada sesi kita, so sila letakkan nama sekolah anda sekiranya anda ada soalan untuk Encik Azrul. Sila perkenalkan sekolah anda dalam group chat. Please identify yourself in our group chat. To our viewers, you can also post your question using the Q&A app. You can submit a question live so that Encik Azrul can answer it for you. Alright, you can also Instagram, Facebook and tweet us your question as well using hashtag FrogCC or hashtag FrogParkRanger. SK Cheng, you will be next to ask question. Alright, so while we're waiting for Encik Azrul, can we just listen to your question first? SK Cheng. Sila ulang soalan anda ni. Jika Park Ranger ada uniform tersendiri, dan apakah soalan yang kedua? Ada berapakah Taman Ramsar di negara kita ini? Taman Ramsar, alright. Taman Ramsar, okay. Berapa Taman Ramsar di Malaysia? Yes. Alright, thank you very much. Very good question. Very good.
Sekarang tunggu Encik Asu untuk datang kembali. Okey, dia ada jawapan untuk soalan SMK Tanjung Sepat tadi ya, tentang penggunaan ICT yang GPS tadi. Okey, GPS biasanya digunakan untuk menentukan kedudukan kita, di mana kita di dalam hutan. Selalunya bila kita dalam hutan, kita nak tahu di mana koordinat kita dan sebagainya. Jadi, pengetahuan tentang GPS ataupun dalam bahasa penuhnya, Global Positioning System adalah sangat penting. Kalau adik-adik tahu, GPS sekarang kita dah gunakan secara meluas di dalam Google Map. Okay, sebagai dalam Waze untuk kita nak tahu, untuk kita travel dari satu tempat ke satu tempat. Ya, yeah? Itu ulasan Cik Ashro untuk SMK Tanjung Sepat. Okay, okay, Encik Ashro is coming back. Okay, Encik Ashro dah dengan kita sekarang. Nah, Encik Ashro, thank you for answering. Boleh saya proceed? Tadi kita masuk balik. Proses ni jawapan dengan teknologi. Dengar tak? Ingin menanyakan lagi. Saya kena stop please dia dulu. Okay, kembali kepada soalan tadi yang berkenaan dengan teknologi. Selain daripada penggunaan GPS dan sebagainya, dia ada kaitan juga dengan beberapa perisian melibatkan GIS. Selain daripada itu, melibatkan bagaimana kita nak menggunakan satellite collar untuk pelepasan hidupan liar dan sebagainya. Memang peluang untuk kita join antara hidupan liar dan teknologi itu sentiasa ada sebenarnya. Tadi kita kena unmute dah. Sorry. SK Cheng tanya kan, adakah Park Ranger ada uniform tersendiri dan nak tanya soalan kat sini. Ada berapakah Taman Ramsar di Malaysia? Dua soalan daripada SK Cheng. Memang sebenarnya Pak Ranger memang memiliki uniform sih. Kalau tengok saya sekarang ni, uniform nampak. Ada nama dan tapak ramsar yang disediakan oleh di bawah Jabatan Peritan daerah Bre, Temerloh. Alright. Harap yang tu jawab soalan SK Cheng. So up next we have SK Pekan. SK Pekan, ada soalan untuk Encik Ashrul? Pekan. Macam mana Encik? Cepatlah. Yes, SK Pekan. We can hear you. Cepatlah. Apakah kelebihan from Asia? Maaf, tak berapa kira. Maaf, from Asia. Aisha? Yes, from Aisha. Yes, sila tanyakan soalan. Boleh ulang? Silakan. Apakah kelebihan from Asia? Saya ingat kalau macam tu Jui yang kena jawab tu. Kelebihan from Asia, kelebihannya yang kita sambungkan sekolah SK Pekan untuk bertanyakan soalan secara sendiri kepada Park Ranger daripada perhilitan kita. Itulah salah satu kelebihannya. Ada banyak lagi ya. Alright, so up next we also have SMK Putrajaya. SMK Putrajaya Pristin 8. Yes, SMK Putrajaya Pristin 8, you have a question?
Silakan. Have you unmuted your mic? Please unmute your mic to ask question kepada Encik Ashrul. Dan sila datang dekat sikit kepada kamera. Yes, SMK Putrajaya Prisin 8. Hi, we cannot really hear you. Hi. Okay, hi. Hello. Hi. Can you repeat the question? Yes, we can hear you now. Hi, to schools in the session, please avoid using the capture tool to lessen the disturbance with our audio. Sila elakkan daripada gunakan capture untuk kurangkan gangguan audio, ya. Terima kasih kepada sekolah yang bekerjasama. Yes, SMK Putrajaya Prisin 8. Kita boleh dengar, but can you speak louder, please? Hi. Okay, tak nak. Alright, yeah, we cannot really hear your question. Can you type your question into the group chat? While we are doing that, can we move on to the next school? We have SK Suri Kintal. SK Suri Kintal, you have a question? Yes, SMK Putrajaya, please type your question into the group chat. Thank you very much. SMK Suri Kintal, anda ada soalan? Alright, please be ready with your question. Encik Ashrul, soalan yang ditanya oleh Putrajaya, apakah perasaan pertama kali bekerja di situ? Pertama sekali, saya bersyukur kepada Allah SWT kerana diberi peluang untuk melakukan kerja seperti mana yang saya inginkan. Yang pertama sekali, saya rasa sangat gembira lah kerana keinginan saya termakbul. Keinginan saya untuk berada hampiran dengan kawasan alam semula jadi dan melakukan kerja tujuh yang berhampiran dengan kawasan alam semua jadi termakbul. Jadi saya sangat bersyukur sebenarnya. Alhamdulillah. Alright. Kita juga ada soalan daripada viewer kita, daripada Cikgu Normi. Apakah pengalaman yang paling best sekali sejak berkhidmat? Terima kasih Cikgu. Pada saya lah pengalaman yang paling top pengalaman yang saya tak boleh lupa ialah berkenaan dengan penangkapan beberapa penceroboh yang cuba mencuri hasil hutan ataupun hazanah negara kita, yang mana saya dan beberapa rakan mengalami yang saya boleh katakan runcing dalam hidup saya, kan. Tapi alhamdulillah dengan bantuan rakan-rakan dan komitmen yang diberikan semua, akhirnya kami berjaya menangkap semua penceroboh-penceroboh tersebut dan dibawa ke muka pengadilan. Alhamdulillah. Terima kasih. Wah, macam superhero. Power Ranger. Power Ranger jadi Power Ranger indeed. Alright. Next we have SK Sri Kinta. Hi, SK Sri Kinta. We can hear you. Hello. Hi, yes, please ask your question. Yeah. Eh, malu-malu. Hi, SK Sri Hita, yes, you're up. Tanya-tanya, sila tanyakan soalan anda kepada Encik Azrul. Hi. Hello. Oh, sorry. Okay, yes. Tanya soalan. Alright.
So, nampaknya Sri Kinta tak dapat eh. Alright, so kita ada soalan daripada viewer kita. Bagaimanakah sebagai seorang park ranger, Encik Azrul dapat balance kan family life dengan kerja? Very good question. Oh, terima kasih banyak-banyak. Soalan ini sebenarnya challenge. Ini antara challenge lah kena dengan kerja sebagai park ranger. Yang mana bila you spend banyak masa di luar, di outstation sampai kadang-kadang 2 minggu, 10 hari ataupun 2 minggu dalam hutan. Jadi ada tempat kita lost connection dengan family. Tetapi alhamdulillah yang penting sekali kita cuba fahamkan family bagaimana sebenarnya tugas kita ni. Dan sebab itu kadang-kadang kita kena pilih orang yang penting kalau nak jadi pasangan sebagai park ranger ni sebenarnya. Alhamdulillah lah, jadi orang rumah pun memahami. Anak-anak pun kadang-kadang walaupun jarang menjumpa, tapi kadang-kadang bila kita keluar tu yang buat kita jadi semakin rindu tu sebenarnya. Itulah, okay. Alright. Yeah, I hope that answers your question. Okay, boleh tak beritahu, pernahkah Cik Azrul berjumpa dengan apa-apa haiwan liar? Do you have any animal encounter? Dan pernah tak kena attack? Alah. Kalau berkenaan dengan hidupan liar, memang banyak pengalaman kita bertemu dengan hidupan liar. Cuma yang part yang kena attack tu tak pernah lah. Kerana apa? Kerana saya percaya hidupan liar ni apabila dia berada dalam kawasan yang selamat, dalam habitat asal yang mana makanan mencukupi, sekuritinya pun ada, jadi kawasan keliarannya enough, jadi saya tak fikir dia akan attack manusia. Banyak-banyak kes-kes yang kita dengar, konflik antara hidupan liar dan manusia ni kadang-kadang cuma berlaku dan semakin mengecil dan sebagainya. Kalau betul-betul dalam hutan, contoh di kawasan Taman Negara, alhamdulillah setakat ini kita tak pernah lagi ada serangan hidupan liar kecuali dari pacar. Pacat. Alright, serangan pacat katanya. Alright, SMK Pondok Ubeh. SMP Pondok Ubeh, you're up. Pondok. Yeah. Okay, saya. Yeah, selamat hari ni. Sebagai pelajar SPM, apakah saya layak share dengan dia penuh kan? Saya tak boleh jelas soalan. Sebagai seorang pelajar SPM, apakah kelayakan yang diperlukan untuk jadi seorang park ranger? Saya dulu tak berapa cidik ke sebenarnya. Masa sekolah tahu je lah kan. Tapi alhamdulillah masa tu kelayakan saya, perkiraan masa itu sudah mencukupi untuk saya mencuba untuk apply pekerjaan seperti ini. Masa tu walaupun saya pangkat 2 je, tapi alhamdulillah pasal saya ada kelebihan bekerja di sektor ekopelancongan. Lain saya pernah selama hampir 2 tahun bertugas sebagai pekerja sementara di Jabatan Pilihan, jadi sedikit sebanyak membantu saya sebenarnya untuk bekerja sebagai park ranger. Cuma pada hari ini sistemnya sedikit berbeza. Kalau dulu cara nak mohon semua iklan dikeluarkan di surat khabar, tapi hari ini pelajar-pelajar selepas habis SPM dikena apply melalui JPA kan. Jadi sistem hari ini telah berbeza dengan dulu sebenarnya. I see, alright. Thank you, I hope that answers your question. So last kali kita dah hampir akhir sesi ini. So kepada pelajar-pelajar SPM dan mungkin pelajar lain yang ingin menceburi bidang macam Encik Azrul. So Encik Azrul, boleh tak bagikan nasihat-nasihat kepada diorang? Yang pertama sekali saya fikir bukan sahaja park ranger sebenarnya. Yang penting kita bersedia untuk menerima tanggungjawab dan kita amanah dalam menjalankan tanggungjawab. Dan selagi kita berada atas landasan yang betul, insyaAllah minat tu, kalau yang kurang minat tu, dia akan datang kemudian. Dan benefitnya kita akan rasai ataupun kita akan terima mungkin dalam jangka masa yang agak lama. Tetapi apa yang penting, persediaan dari segi mental dan fizikal itu seharusnya sentiasa diperkemaskan. Alright, okay. Selain itu, sebenarnya di jabatan kita bukan sahaja ada jabatan park ranger, banyak lagi jabatan-jabatan lain yang berkenaan.
sebab Park Ranger ni adalah kepada salah satu jawatan yang banyak memainkan peranan di lapangan. So okay, maksudnya tak semestinya nanti kalau lepas SPM terus tak nak sambung belajar, jangan macam tu. Student is student, belajar selagi mana boleh belajar dan kerjaan itu pilihan yang terakhir selepas anda tamat belajar. So go ahead first, belajar dulu apa cerita pun. Okay? Alright, very good advice. Nazia yang sangat bagus, harap-harap sekolah semua dapat sedikit sebanyak pengalaman dan pengetahuan daripada Encik Azrul. So thank you very much Encik Azrul for joining us today. Terima kasih banyak-banyak. Soalan-soalan yang bagus juga daripada sekolah ini. Yes, thank you very much for joining us, seriously. Selamat Hari Raya dan selamat menyambut Hari Merdeka, okay? Yeah, selamat Hari Merdeka. Alright, thank you. So, kepada sekolah yang dah join, yes, thank you very much. Kepada sekolah yang join, sila bagikan feedback dan komen anda dalam bit.ly/FCCReflection. So, please give us your feedback and your reflection using bit.ly/FCCReflection. bit.ly/FCCReflection. Please give us your feedback and continue to hashtag us at FrogCC or Frog Park Ranger for today's session. Alright, thank you very much for joining us. Okay. Remember to check out for a follow-up email as well from RFA. That's all for today. Thank you very much and we'll see you next week.